Okey, hari ini Mr. Joko bersama dengan Man Rajalawa. Hai Man. Okey Man, ada 3 soalan untuk Man. Ya, ya. Soalan pertama, di mana tempat percutian yang menarik yang pernah Man lawati? Saya pernah pergi ke luar negara banyak kali, tapi tempat yang menarik saya rasa Yogyakarta lah. Pasal apa menarik? Pasal saya pergi sana tak payah bayar apa-apa, orang yang tolong bayarkan. Saya pergi sana berlakon sambil bekerja. Bekerja sambil bercuti. Jadi tempat tu menarik lah sebab lain daripada yang lain. Contohnya dekat KL ni kita tak boleh makan dekat tepi jalan. Dekat sana kau artis ke kau siapa pun kau boleh makan dekat tepi jalan. Tempoh je duduk kita makan kan. Naik botol. Best lah. Okay Man, soalan kedua, untuk percutian, mana yang lagi best? Bercuti seorang atau bercuti bersama keluarga ataupun rakan-rakan? Kalau nak kata bercuti, kalau untuk diri sendiri, saya rasa kalau solo tak best lah. Kan? Nak juga ada teman. Kalau nak bercuti dengan keluarga, bercuti dengan keluarga biarlah tempat yang tenang. Kalau boleh tak merbahayakan pada anak-anak saya kan. Tempat cuti yang simple dan relax lah. Tak nak banyak-banyak bunyi sangat. Lain daripada KL lah, susah-susah. Tapi kalau cuti dengan kawan-kawan, best juga. Sebab dengan kawan-kawan ni orang kata gila sikit lah. Boleh mengajau sampai tengah malam. Balik pun tak payah nak fikir siapa tidur kat mana, dia ni tidur kat sini. Kita main bedal je sebab bukan senang kita nak keluar negara ataupun pergi mana-mana bersama dengan kawan kan. Masa pun terhad. Soalan ketiga dan soalan yang last. Kalau diberi pilihan, agak-agak Man nak bercuti ke mana? Kalau diberi pilihan nak bercuti ke mana, yang paling saya nak pergi Jepun. Kenapa Jepun? Nak pergi Jepun sebab saya nak tengok sendiri macam mana gigihnya orang ni bekerja. Sebab kalau kita tengok kan dalam TV selalu kita tengok orang Jepun ni nak cepat. Lepas tu budaya dia orang pakai kimono, lepas tu dengan sukan sumo lagi. Lagi dia punya yakuza dia orang tu. Budaya dia lain lah. Senang cerita, kalau dekat Kuala Lumpur ni ataupun dekat Malaysia, kalau kita makan, pinggan kita tinggal dekat dalam meja, tantan orang ni pinggan siap patung kat belakang ke, mana tahu kan. Jadi kita nak tengok yang kelainan, lain daripada lain lah dekat Malaysia. Dan kita boleh, yang benda baik kita boleh ikut lah. Benda yang tak baik tu kita abaikan. Terima kasih Man.